Mount Kerja ni sangat user friendly. Bila ada calon apply, so kami akan dapat email dan kami akan call untuk sesi interview. Hai, nama saya Mia. Saya sebagai recruiter dari Berjaya Krispy Kreme Donut Sdn Bhd. Okay, apa yang kami iklankan adalah jawatan daripada bahagian operasi, iaitu retail crew ataupun shift manager, dan keputusan dia agak memberasangkan lah, dan ia memenuhi kriteria yang kami inginkan. Dalam bidang F&B ni, turnover rate sangat tinggi. Dengan Instant Job Ad, kami dapat menyelesaikan masalah kami dengan sangat cepat. Kami telah menggunakan platform Mau Kerja ni daripada tahun 2009 lagi. Sangat berpuas hati daripada servis yang diberikan oleh Mau Kerja. Ya, saya akan rekomenkan Mau Kerja kepada syarikat-syarikat lain.